Assalamualaikum, saya Anaji daripada Rock and Radio Studio. So, sebelum saya memulakan review trailer saya yang pertama di Rock and Radio, sila klik subscribe button dan klik notification bell untuk kemaskini dari saya dan Rock and Radio. Saya baru je tengok trailer rasmi filem Double X-Ray 3. Okey, secara keseluruhan Double X-Ray ni adalah zaman 20 tahun yang lalu. Saya tetap peminat Abang Long bagi filem X-Ray yang pertama. Kerana saya rasa exposition, settings, mise en scène dalam filem X-Ray tu sangat baik, diikuti dengan filem Double X-Ray 2 yang agak setaya sikit. Ceritaan dua filem sebelum ini ada mesej ada sendiri, tapi daripada trailer Double X-Ray 3 ni saya boleh andaikan yang watak-watak baru diperkenalkan. Terus mama tanya boleh sampai sini maknanya? Tapi dalam filem Double X-Ray 3 ni ada exposition yang mengatakan kiamat akan berlaku. Aku tahulah satu hari nanti dunia ni akan kiamat, tapi aku tak sangka kiamat akan jadi zaman aku. Kaitan antara meteor yang jatuh. Kita tak tahulah, tapi tu ada yang saya lah. Ikon lain yang saya boleh katakan dalam filem ni yang kita boleh lihat adalah topi Batman. Filem yang ditunggu-tunggu ni telah keluar, trailer dia. Dah saya melihat trailer tersebut tidak menepati citarasa saya lah. Sebabnya nampak sangat-sangat murah, yang mana bagi saya trailer tersebut boleh dikategorikan sebagai trailer yang tidak memberangsangkan saya untuk pergi menonton. Filem ni akan ditayangkan pada bulan Januari 2019. Jadi pada bulan Januari, insyaAllah saya akan tengok filem ni dan saya akan buat sembang penipu lara bagi filem ni. InsyaAllah kita jumpa bagi review trailer yang berikut. Terima kasih. Mu minat UFO? UFO? UFO.